Wah, this meeting is being recorded, dia cakap. Okay, batak sekejap. Okay korang, P dengan Q, siapa lagi tebal? P. P. Itu lagi. Okay, wah aku dengar tak nak cakap tadi. This meeting is being recorded. Wah, ni Zoom Dengar, baru dengar. ni. Kau dengar? Dengar. Ya. Asyik dah. Okay, batak. Padahal bukan benda. Okay, B1. State how the resistance can be obtained. Lah, senang je. Macam mana kita nak dapat dia punya resistance sekarang berdasarkan graf ni? Gradient. Senang lah soalan ni. Very easy. By calculating the gradient. ENT. For future class, kita buat ni saya akan cari soalan trial lah. Trial lepas tu minta kumpulan present. Determine the resistance of conductor Q. Show on your graph. So nak kira conductor Q, perlu buat ni lah. Adap-adap buat gradient dah belajar kan kat admat. Kena buat triangle. Lepas tu you just write the coordinates lah, or kalau nak kira sini pun boleh. So aku punya R, Y2 tolak Y1. So 8 tolak 0 bagi 5 lah. 8/5. Saya tak nak dalam pecahan tau. Bagi bulan berapa? Tolong kira je 8 bagi 5 dalam 1.6. 1.6. 6. Tak ada point. Yang dekat, tak ada. Okay. Tak ada. Dekat graf tu kan, kena tunjuk ke yang segitiga right angle tu? Ke tak payah? Kena kalau dalam exam nanti. Kena tengok. So tengok dia cakap apa? Show on your graph. You need to give ni lah evidence lah that you are doing it. So kena buat kat graph lah. Kena buat lah. Kena. Mesti. Okay, 3-4 ni soalan paper 3. Saya tak nak ni lah. Saya tak nak kacau. Tak nak tengok. 3-5. Ya, 3-5 okey. Okay, a potential difference, voltage lah of 240 volt from the main power supply is applied to the filament lamp. Dia bright dengan normal brightness. Apakah maksud potential difference? Ingat, apakah maksud voltage? Boleh tengok buku teks. Energy given to one coulomb of charge to move from one point to another. You can refer to the module or textbook, ada je. Masuk mungkin lain tapi isinya sama je. Okay, kita ada graf. Energy dengan work done tu sama ke? Boleh sama. Dua-dua tu pun unit joule, so tak ada masalah. Okay, B dia tunjuk graf. Okay, tengok graf ni, filament lamp ni dia obey tak Ohm's law? Tak obey. Kenapa tak? Sebab dia bukan straight line kan? Yes, supposedly macam ni lah. Tapi tidak, maknanya dia non-ohmic conductor. So based on the graph, state a relationship between V and I. So awak haram tak boleh tulis V is directly proportional. Tak boleh. Hanya boleh tulis V increases with I. Memang nampak menaik tapi dia bukan directly proportional. So tak boleh tulis directly proportional. Tulis V increases with I. Itu yang betulnya. Sekejap, tak habis lagi. Apa dia tanya lagi? What can you conclude about the resistance of the lamp? So, cakaplah. Ini conclusion kita dia adalah non-ohmic conductor. Apa lagi satu markah? Give a reason for your lamp. Kenapa reason dia? Does not produce straight line.
Dah dapat full 3 So markah. kalau yang what can you conclude tu tak boleh ke tulis resistance does not obey Ohm's law. The resistance of the lamp does not obey Ohm's law. Macam tu Tapi bukan based on the graph, tak ada terkaitan ke? Betul, dia minta based on the graph lah. So you cannot lah. Cannot. Tak boleh pakai reason tadi Siapa tadi? Ashira. Siapa dia cakap? So cannot must be does not produce straight line. Sebab yes. Based on the graph tanya. Okay, next. What happens to the energy dissipated to the filament lamp when the current flowing is decreased? Macam apa sebenarnya? What happens to the energy dissipated in the filament lamp when the current flowing is decreased? Current menurun. Samalah, turunlah juga. Turun juga Energy dissipated ni hanya melambangkan ni dia, potential difference. Sebab voltage sama dengan energy over charge. So energy lah. Satu markah je pun. Okay kita move on. Okay, 36. Design of a rheostat. So kita nak rheostat tu paling tinggi boleh capai 10 ampere. So kita nak 10 ohm. So quite a high resistance lah. So dia nak kita buat lagi tinggi daripada 10 ohm. So kita nak buat rheostat ni setinggi-tinggi mungkin dia punya resistance. Okay, senang je lah. Okay, pertama, cross sectional area. Kenanya thickness lah. Nak tebal, nak thick ke high ke low dia punya area? Small area. Low. Low. Low good. Kenapa? Ini awak kena goreng tau. Semua ni memang awak akan tend to pakai sebab yang sama. Tapi tak boleh, kena goreng-goreng sikit. So, macam nak goreng? to increase resistance tak boleh, dia dah cakap kat sini. Susah nak goreng apa ni? Tak apalah. Kita pergi sebab-sebab dulu. Length nak bagi apa? Length. Long ke short? Long. Okay. Good. Sebab high resistance. Ketiga, number of turn. Maknanya ni, jumlah lilitan. Increase banyak ke kan? Banyak lah. Betul. Conductivity high ke low? Low sah. Low. Low sebab Low. kita nak ni. Okay, type of wire. Ingat tak apa wire yang paling tak elok itu? Yang graf Copper. dia paling curam. Bukan. Apa? Abu ingat tak wire jenis apa? Crocodile clip Benda boleh clip kan? Kan banyak copper, konstantan tu. Ingat tak? Mana yang paling Konstantan sah. tak konstantan tengah-tengah. Ada lagi tak elok. Nickel ke? Bunyi dia dekat tapi salah. Bukan nickel tapi ni Nikrom. nikrom nikrom. Sebab ini awak boleh goreng lah highest resistivity, conductivity low. Kenapa? Ni kita nak pergi goreng. Kita ni petang-petang ngantuk. Tak ada kreatif sangat. Sir, conductivity tu apa? Conductivity tu apa? Conductivity dalam kes ni electrical conductivity lah. Maknanya the ability untuk dia mengalirkan elektrik. Kita nak dia sehodoh, seburuk mungkin lah. Sebab kalau dia bagus sangat tak boleh lah. Kalau dia bagus nanti dia jadi dia tak boleh nak bagi a very high resistance kalau dia terlampau bagus. So yang tiga ni awak kena goreng lah. Yang merujuk pada higher resistance. Tapi tak boleh ulang ayat yang sama lah. Kena pusing-pusing sikit lah.
Okay. Alright. Kalau habis ni, I might give you ni lah time to finish the objective sendiri. Okay, 37. Okay, two electrical circuit. Okay, ni yang pertama. Okay, so dia pakai conductor. Okay, nothing much. Yang ni kedua. Okay, apa beza sekejap tengok apa beza gambar ni. I think length 37.2 ni lagi panjang dia punya conductor. Okay. A. State the physical quantity measured by the emitter lah lagi. Emitter tak ya, nak jawab. Emitter electric current. Okay. B1, compare the length reading emitter dengan reading voltmeter. Okay, length. Siapa yang power? 1 ke 2? 2 panjang lagi. Okay, 2 panjang lagi. Length. Saya buat shortcut lah 2 greater than 1. Tu length penuh-penuh lah. 37.2 greater than 37.1. Emitter. Siapa lagi tinggi? 1 lagi tinggi. 1. 1. And last one voltmeter. 2. Pertama. 2 Okay, relate the length dengan resistance. So awak kena buat ni lah. Directly ke inversely. So apa hubungan antara length dengan resistance? Directly proportional. Yeah, so good. So resistance is directly proportional to length. Settle. Yang ketiga, relate the length dengan emitter. Apa hubungan antara current dengan length? Directly ke inverse? Inverse. Inverse. So tadi pukul dah boleh buat lah ni. Okay, inverse Sir, voltmeter punya reading tu bukan equal lah. Saya tak nampak. Kalau yang mana equal, voltmeter lah, voltmeter equal lah korang. Betul. Voltmeter equal. Tapi sir bukan voltmeter is directly proportional towards resistance ke? Current. Betul. Tapi voltmeter is dalam kes ni, voltmeter yang diukur ni, voltmeter of the conductor. And I think it's kept constant sebab energi yang dibagi ialah sama. Sebab dia pakai 3 biji bateri kedua-duanya, and the energy given by the battery is the same. Maknanya dia manipulate dia punya ampere. So the V is constant Okay, last one, deduce a relationship between resistance dengan current. So apa hubungan antara R dengan I? Inversely je. Lagi higher Inversely, resistance, betul. lagi ni lower current. Okay. C. Explain how the rheostat is used to control the current flows. Okay, sebenarnya rheostat senang je guys. Rheostat ni, dia hanya manipulate apa? Length. Sebab masa kat sini, wayar ni je yang kena. So, katakanlah dia tarik ke sini. So, rintangannya hanya pendek. Sebab wayar pendek. Tapi bila tarik hujung, makin lama, dia akan jumpa banyak wayar. So, lagi panjang. So, the length of the charge yang kena lalu gets longer.
So that is how dia dapat higher resistance. So nak goreng macam tu je lah. So awak goreng, awak ingat nak goreng ayat explain ni kena step by step. So pertama awak cakap, alamak kena kurang minit. So as the rheostat is slides away, the conductor wire gets longer. So apa guna ya? As length of wire is directly proportional proportional to the resistance. Lepas tu yang terakhir buatlah conversion. So the resistance increases as the slider, I don't know, goreng-goreng je, asalkan bunyi dia masuk akal. Dah habis. Okay, I have less than a minute. Saya tengah beli account Zoom Pro ni, tak sampai lagi. Okay. Okay, ini semua soalan ni. Soalan SPM paper 3. Okay. Alright. Saya